Terminates. Kami berikrar bahawa kami akan mengambil bahagian dalam tamasha Sukan Malaysia edisi ke-19 di Negeri Perak Darul Rizwan dengan penuh ikhlas dan taat setia kepada peraturan-peraturan yang telah ditetapkan dengan tujuan mengambil bahagian dengan penuh semangat kesukanan yang tinggi, menerapkan nilai-nilai setia kawan tanpa membezakan agama, bangsa dan kaum, serta menghormati dan menjaga nama baik Tamasha Sukan Malaysia Perak Darul Rizwan. Madrasi mengucapkan terima kasih atas lafaz ikrar kejohanan.